Sesebuah negara mungkin memiliki beribu-ribu senjata nuklear, tetapi jika rakyatnya tidak berdiri di sisinya, kuasa itu hanyalah timbunan besi buruk yang tidak bernilai. Kata-kata ini sering bermain di fikiran Li Zhenfeng, seorang hartawan teknologi dari China yang digelar Raja Silikon Asia. Walaupun baru berusia 52 tahun, beliau telah membina sebuah empayar perniagaan yang mendominasi pasaran semikonduktor di seluruh benua. Harta yang melimpah ruah, kemasyhuran yang menggunung dan limpahan cahaya kamera di persada antarabangsa sentiasa menyambut setiap kemunculannya. Namun di sebalik segala kemegahan itu, beliau merasakan satu kekosongan yang tidak mampu diisi oleh wang ringgit. Selama berpuluh-puluh tahun, beliau berpegang teguh pada kepercayaan bahawa kekuatan sesebuah negara diukur melalui kereta kebal, jet pejuang dan teknologi canggih. Tetapi semakin hari, keraguan mula menggerogoti hatinya. Adakah semua itu kuasa yang sebenar? Ataukah ia hanya ilusi yang dicipta untuk menipu diri sendiri dan seluruh dunia? Sehinggalah pada suatu hari, beliau memutuskan untuk mengembara ke Kuala Lumpur semasa sambutan Hari Kebangsaan Malaysia pada tanggal 31 Ogos. Hari di mana seluruh negara bersatu hati meraikan hari kemerdekaan yang penuh gemilang dan dari situlah bermulanya sebuah penemuan yang akan mengubah hidupnya buat selama-lamanya. Pagi 31 Ogos, Kuala Lumpur bermandikan cahaya matahari pagi yang lembut. Orang ramai mula membanjiri jalan-jalan menuju ke Dataran Merdeka, umpama aliran sungai yang tidak berkesudahan. Setiap bangunan, rumah dan kenderaan dengan bangganya mengibarkan jalur gemilang. Potret Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong terpampang megah di gerbang-gerbang yang dihiasi bunga, menjadikan seluruh kota kelihatan lebih ceria dan anggun berbanding hari-hari biasa. Li Zhenfeng melangkah keluar dari sebuah hotel sederhana berhampiran Jalan Pitaling mengenakan pakaian biasa. Kemeja putih, seluar slack jelap dan topi yang ditarik rendah untuk menyembunyikan wajahnya. Beliau tidak mahukan kemewahan atau sambutan rasmi. Beliau hanya ingin menjadi orang asing yang memerhati kehidupan rakyat biasa pada hari terpenting bagi negara Malaysia. Sebaik sahaja melangkah ke kawasan Dataran Merdeka, beliau terasa seolah-olah sedang memasuki lautan semangat patriotisme. Beribu-ribu orang duduk di atas tikar, membawa bekalan makanan, minuman dan bendera kecil kanak-kanak berlari riang dengan gelak tawa manakala orang dewasa berbual mesra dengan wajah yang penuh senyuman suasana yang meriah dan mesra ini amat berbeza dengan perarakan tentera yang biasa dilihatnya di China yang begitu tegang dan penuh dengan protokol tiba-tiba kedengaran pengumuman dari pembesar suara lagu negaraku mula berkumandang di seluruh dataran pada saat itu semua orang serentak berdiri tegak dengan penuh hormat Ramai yang meletakkan tangan di dada, ada juga yang mengibarkan bendera kecil mereka. Setiap pasang mata bersinar dengan rasa cinta dan taat setia yang suka digambarkan. Li Zhenfeng meremang bulu romanya. Beliau merasakan satu tenaga aneh yang bukan datang dari deruman enjin jentera atau kekuatan senjata, tetapi tenaga yang lahir dari beribu-ribu jantung yang berdegup serentak. Apabila paluan jendang bergema, kontingen perbarisan pertama melangkah masuk hentakan kasut, bat mereka seragam dan berirama. Barisan prajurit itu lurus dan segak. Tetapi apa yang lebih mengejutkannya ialah tepukan gemuruh dan laungan merdeka. Merdeka daripada orang ramai di sekelilingnya. Seorang budak lelaki kecil mengibarkan jalur gemilang sehingga bergetar lengannya. Seorang wanita berusia berdiri sambil menitiskan air mata dan berkata kepada cucunya, kita sangat bangga melihat anak bangsa kita berbaris mempertahankan negara. Li Zhenfeng terpaku melihat pemandangan itu seolah-olah hatinya disiat. Selama ini beliau menganggap tentera sebagai mesin perang tanpa jiwa yang digunakan untuk mempamerkan kuasa agar dunia gerun. Tetapi di sini beliau melihat angkatan tentera sebagai anak-anak watan yang benar-benar disayangi dan dipercayai oleh rakyat. Perarakan kenderaan berperisai melintasi mereka, deruman enjinnya menggegarkan tanah, namun orang ramai tidak berasa takut. Sebaliknya mereka mengibarkan bendera dan menyebut nama-nama jentera itu dengan nada teruja, seolah-olah menyambut rakan lama. Perasaan itu sangat bertentangan dengan apa yang pernah disaksikannya di Dataran Tiananmen di mana orang ramai hanya berdiri senyap dari kejauhan seakan-akan sekadar hiasan latar. Seorang makcik yang duduk berhampirannya mula menangis, air mata kegembiraan. Cucunya mengesat air mata itu sambil tersenyum dan berbisik, "Hari ini nenek bangga sangat kan?" Kata-kata itu menusuk terus ke jantungnya. Ini bukan air mata yang dirancang, tetapi air mata yang tulus. Kemudian bunyi ngauman jet membelah angkasa. Li Zhenfeng mendongak ke langit dan melihat formasi jet pejuang Tud Em melepaskan asap berwarna merah, putih, biru dan kuning melukis corak jalur gemilang di udara. Seluruh dataran merdeka bergema dengan laungan Malaysia boleh. Merdeka yang begitu kuat sehingga tanah terasa bergegar. Beliau mengangkat tangan untuk melindungi matanya dari silau. Tiba-tiba seorang budak lelaki kecil berpaling ke arahnya, menghulurkan sehelai bendera kecil sambil berkata, "Pak cik, jom kibar bendera sama-sama." Tangannya sedikit menggeletar ketika menyambut bendera itu. Satu perasaan hangat dan aneh membanjiri hatinya. Beliau tidak pernah merasa menjadi sebahagian daripada keramaian sebelum ini. Tetapi pada hari itu, beliau merasa dirinya adalah sebahagian daripada gelombang lautan manusia yang diselubungi oleh tenaga kesetiaan. Pada detik itu, Li Zhenfeng sedar, kekuatan sebenar sesebuah negara bukan datang dari persenjataan yang menggerunkan, tetapi dari kesanggupan rakyat untuk berdiri bersama angkatan tentera dan negara tercinta. Kuasa ini tidak boleh dibeli dengan wang, tidak boleh dicipta dengan teknologi. Ia adalah kuasa yang terikat dari hati nurani rakyat. Ketika muzik dan sorakan masih bergema di sekelilingnya, beliau berdiri kaku menggenggam erat bendera kecil itu. Beliau dapat merasakan jantungnya mula berdegup seirama dengan beribu-ribu rakyat Malaysia di Dataran Merdeka. Dan itulah saat yang membuatkan hartawan yang dingin itu mula meninggalkan kepercayaan lamanya dan membuka hati untuk menerima sebuah kebenaran yang tidak pernah diakuinya sebelum ini. Gema laungan merdeka di dataran Merdeka masih terngiang-ngiang di hati Li Zhen Feng walaupun beliau sudah lama meninggalkan keramaian itu. Perasaan hangat seolah-olah dipeluk oleh beribu-ribu jantung masih mengekorinya. Tangan yang menggenggam bendera kecil pemberian budak lelaki itu masih sedikit bergetar. Matanya memancarkan cahaya yang tidak pernah terpancar sebelum ini. Apabila kereta membawanya pulang ke hotel, bunyi muzik dan gelak tawa orang ramai masih kedengaran dari jalan raya. Beliau memejamkan mata tetapi satu imej lain muncul dengan jelas seolah-olah baru berlaku semalam imej dataran Tiananmen di Beijing. Beliau ingat dengan jelas setiap 1 Oktober ibu negara China itu akan dipenuhi dengan persiapan yang sangat ketat. Jalan-jalan ditutup berbatu-batu jauhnya. Perarakan tentera dengan uniform serba baru melangkah dengan rentak yang sempurna bunyi hentakan bat pada jalan raya bergema hebat. Tetapi dalam suasana itu tiada gelak tawa, tiada sorakan, tiada senyuman daripada rakyat yang berdiri beratus-ratus meter jauhnya. Orang ramai diatur di kawasan terhad berdiri senyap seperti bayang-bayang yang melengkapkan gambar untuk siaran ke seluruh dunia. Li Zhenfeng pernah berasa bangga. Beliau duduk di astaka untuk tetamu kehormat, melihat kereta kebal, jet pejuang dan peluru berpandu jarak jauh melintas dengan penuh kemegahan. Pemandangan itu meyakinkannya, inilah kuasa negara. Tetapi lama kelamaan, beliau mula merasakan kedinginan pada mata orang ramai di bawah. Mereka tidak bertepuk tangan, tidak bersorak. Hanya wajah kaku seolah-olah diperintahkan untuk mengetepikan segala emosi. Apabila dibandingkan dengan apa yang dilihatnya di Kuala Lumpur, hatinya terasa bergoncang. Dataran Merdeka pada pagi itu dipenuhi senyuman, air mata dan gelak tawa. Setiap sorakan, setiap kibaran bendera kecil datang dari kerelaan hati rakyat, bukan arahan, bukan paksaan. Itulah yang menjadikan suasana itu hidup dengan penuh jiwa. Beliau teringat kata-kata seorang ahli perniagaan barat yang pernah bertanya kepadanya di sebuah majlis makan malam mewah di Zurich pada pendapat anda, apakah kuasa sebenar China? Pada waktu itu, beliau ketawa dan menjawab dengan yakin, tentera teknologi beribu-ribu kepala peledak nuklear, semua orang di meja itu terdiam. Rakan Eropahnya itu hanya menjawab perlahan bukan. Kuasa sebenar sesebuah negara terletak pada kesetiaan rakyatnya. Kata-kata itu pernah ditepisnya tetapi kini ia bergema jelas di telinganya. Beliau bangun dari kerusi, berjalan ke tingkap dan melihat pemandangan Kuala Lumpur pada waktu malam. Cahaya dari jalan raya dan bangunan tinggi bersinar terang. Tetapi yang memukau pandangannya bukanlah menara pencakar langit tetapi imej orang ramai yang masih berjalan di jalanan, berbual mesra atau keluarga kecil yang sedang menikmati makan malam di gerai tepi jalan dengan senyuman puas. Kuasa negara ada di sini, di dalam hati rakyat yang bahagia menjadi sebahagian daripada tanah air ini. Fikiran ini membawanya kembali kepada dirinya sendiri. Beliau punya wang yang banyak, kuasa yang melimpah tetapi tiada satu pun detik di mana beliau merasa menjadi sebahagian daripada negara kelahirannya. Di China, beliau hanyalah seorang individu yang digunakan sebagai alat untuk mempamerkan kehebatan ekonomi dan teknologi, tetapi beliau tidak pernah merasa dirinya dan rakyat bersatu dengan negara. Di Dataran Merdeka, beliau menjadi orang biasa dalam keramaian tetapi merasa sangat bangga dan tenteram. Ia menyedarkannya bahawa kebahagiaan sejati bukan datang dari kedudukan atau harta, tetapi dari hubungan dengan hati sesama insan. Malam itu beliau membuka buku catatan kecil yang sentiasa dibawanya. Biasanya, buku itu penuh dengan angka, strategi perniagaan dan rancangan pelaburan. Tetapi pada halaman itu, beliau hanya menulis satu ayat, "Kekuatan sebuah negara tidak terletak pada senjatanya, tetapi pada hati rakyatnya." Tulisan itu sedikit bergetar, seperti tangan yang tidak stabil, tetapi tajam seakan diukir di atas batu. Ketika meletakkan pen, beliau terasa seolah-olah beban yang berat diangkat dari dadanya. Kebenaran yang cuba dinafikannya selama bertahun-tahun akhirnya muncul dari lubuk hatinya. Imej Dataran Merdeka dan laungan merdeka akan terus menghantuinya, bukan dengan ketakutan, tetapi dengan harapan. Beliau tahu penemuan kali ini akan mengubah hidupnya buat selama-lamanya. Tidak kira apa pun kritikan atau tekanan yang bakal dihadapinya dari negara asal, beliau tidak mungkin akan berpatah balik. Dan itulah titik permulaan di mana hartawan yang pernah percaya pada kuasa besi dan keluli mula mendengar suara hati dan kuasa rakyat. Keesokan paginya, cahaya matahari Kuala Lumpur menembusi langsir nipis di bilik hotel mewahnya. Li Zhenfeng berdiri di hadapan cermin, Wajah yang dahulunya yakin dan tegas kini memancarkan keraguan. Beliau tahu keputusan yang akan dibuatnya hari ini bukanlah perkara kecil. Ia mungkin mengubah seluruh hidup dan empayar perniagaan yang dibinanya dengan tangan sendiri. Telefon di atas meja bergetar tanpa henti. Khabar angin bahawa beliau akan memberikan satu sidang media semasa lawatannya telah tersebar luas. Banyak pihak membuat spekulasi, banyak pihak bimbang. Kerajaan China sendiri sedang memantau setiap pergerakannya dengan teliti. Beliau pernah menjadi wajah kebanggaan negara, simbol kemajuan teknologi. Tetapi hari ini beliau akan mengatakan sesuatu yang bertentangan dengan imej tersebut. Di tengah-tengah Dewan Persidangan Hotel yang besar, cahaya dari lensa kamera menyilaukan mata. Wartawan dari pelbagai negara berkumpul, bunyi denyaran kamera bertalu-talu seperti hujan. Semua orang menunggu apa yang akan dikatakannya. Jantungnya berdegup kencang, tangannya menggenggam pen dengan kuat, seolah-olah berpegang pada keberanian yang baru ditemuinya. Beliau menarik nafas dalam-dalam sebelum memulakan ayat pertamanya dengan suara yang mantap, "Saya ingin ceritakan kepada semua tentang apa yang saya saksikan di Kuala Lumpur semalam." Suasana di dalam dewan menjadi sunyi sepi. Beliau bercerita tentang imej budak lelaki yang mengibarkan bendera dengan senyuman, tentang keluarga yang berpelukan erat di tengah-tengah lautan manusia dan tentang sorakan yang datang dari lubuk hati rakyat. Beliau membandingkan semua itu dengan imej di Tiananmen kesunyian, kekakuan dan pameran kuasa melalui senjata bukannya melalui hati rakyat. Kata-katanya bukan sekadar penceritaan tetapi satu pengisytiharan kebenaran yang disaring dari sanubarinya. Suaranya tidak lantang tetapi bergema di seluruh dewan. Beberapa wartawan meletakkan pen dan memandangnya dengan riak terkejut. Kuasa sesebuah negara tidak terletak pada kereta kebal atau peluru berpandu tetapi pada cinta, kesetiaan dan senyuman rakyatnya, katanya dengan nada tegas. Semalam saya belajar bahawa jaminan keselamatan yang sebenar ialah apabila rakyat berdiri di sisi negara bukan apabila rakyat dipaksa untuk berdiam diri. Sebaik sahaja beliau selesai bercakap, dewan menjadi riuh. Ada wartawan yang bergegas menghantar mesej ke pejabat berita mereka, ada yang bertepuk tangan secara spontan. Tetapi di tengah-tengah semua itu, beliau tahu tekanan hebat sedang menuju ke arahnya. Hanya dalam beberapa jam, berita sidang media itu tersebar ke seluruh dunia. Media utama semuanya meletakkan tajuk berita, hartawan China kritik kuasa negara, dedah kuasa sebenar adalah rakyat. Sesetengah negara memujinya sebagai seorang yang berani, manakala yang lain menganggapnya mengkhianati negara asal. Telefonnya berdering tanpa henti. Mesej daripada eksekutif syarikat, rakan niaga, malah pegawai tinggi dari China datang mencurah-curah penuh dengan tekanan. Ada yang berisi kritikan pedas, ada yang berbaur ugutan. Zen Feng membaca setiap mesej dalam diam, tetapi hatinya lebih teguh dari sebelumnya. Malam itu, beliau keluar berjalan-jalan di tebing Sungai Kelang. Angin malam yang sejuk membawa bunyi air yang menenangkan. Beliau melihat ramai orang masih menjalani kehidupan seperti biasa peniaga menjual makanan di gerai-gerai, pelancong ketawa riang, pasangan kekasih berjalan berpegangan tangan. Ime-ime ini adalah kehidupan sebenar yang baru sahaja dirasainya. Beliau duduk di sebuah bangku menarik nafas dalam-dalam dan berfikir. Beliau mungkin akan kehilangan kontrak perniagaan bernilai berbilion-bilion. Beliau mungkin akan kehilangan haknya di negara asal dan menjadi musuh negara. Tetapi apa yang diperolehnya sebagai balasan? ialah kebenaran yang tidak ternilai ketenangan di dalam jiwa. Li Zhen Feng tersenyum sedikit. Beliau tahu perjuangan ini baru sahaja bermula dan jalan di hadapannya akan penuh dengan duri. Tetapi beliau bersedia untuk melangkah kerana beliau telah memutuskan untuk berdiri demi kebenaran, demi rakyat dan demi masa depan dunia yang lebih baik. Beberapa hari selepas sidang media itu, kata-kata Li Zhenfeng menjadi seperti bom yang menggegarkan dunia perniagaan dan politik China. Saham syarikat teknologinya menjunam teruk dalam sekelip mata, kehilangan nilai berpuluh bilion yuan, pelabur-pelabur besar bergegas menarik diri. Rakan kongsi antara bangsa yang pernah menyanjungnya mula menjauhkan diri, malah ada yang mengumumkan penamatan kontrak untuk mengelak menjadi sasaran. Media rasmi di China melancarkan serangan serta-merta. Tajuk-tajuk berita penuh dengan tuduhan bahawa beliau menjual negara dan menghina maruah tanah air. Beberapa saluran televisyen menggelarnya pengkhianat yang menggigit tangan yang memberinya makan. Kebencian terus disemarakkan di alam maya, ramai yang terpengaruh untuk percaya bahawa beliau sedang mensabotaj negara demi kepentingan peribadi. Pada masa yang sama, telefon bimbitnya hampir meletup dengan mesej dan panggilan. Ada panggilan daripada rakan-rakan lama yang cuba memujuknya untuk menarik balik kata-katanya. Ada juga yang penuh dengan ugutan keras. Berhenti bercakap sekarang sebelum kau tiada tempat untuk berdiri lagi, kata satu suara dingin pada lewat malam. Li Feng hanya mendengar dalam diam sebelum meletakkan telefon tanpa menjawab. Tetapi apa yang hampir membuatkannya menitiskan air mata bukanlah ugutan itu, sebaliknya mesej-mesej ringkas daripada orang biasa yang tidak dikenalinya. Terima kasih kerana berani bersuara. Suarakan bagi pihak kami. Kami juga rasa begitu, tapi tak berani nak cakap. Anda buat saya percaya masih ada orang yang berani menyuarakan kebenaran. Mesej-mesej ini, walaupun pendek, memberikan kekuatan yang lebih hebat daripada tepukan di Dewan Persidangan. Suatu hari beliau masuk ke sebuah restoran mamak yang sederhana. Seorang pelayan wanita berbangsa India tersenyum kepadanya dan berkata dalam bahasa Inggeris yang mudah, "You are brave. I saw you on TV." Encik sangat berani. Saya nampak encik di TV. Kata-kata itu bukan pujian yang gah tetapi begitu hangat dan tulus sehingga menyentuh hatinya. Semakin masa berlalu, beliau semakin jelas melihat bahawa beliau sedang berdiri di tengah-tengah medan perang yang tidak kelihatan. Di satu pihak, sebuah negara yang kuat dengan undang-undang tentera dan media di tangan mereka. Di satu pihak lagi, hanya dirinya seorang lelaki berusia 52 tahun yang berani menyuarakan kebenaran disokong oleh suara-suara kecil rakyat yang memberi semangat secara senyap. Pada suatu malam, beliau berdiri di balkoni hotel memandang ke arah kaki langit Kuala Lumpur yang berkelipan. Fikirannya menerawang. Jika aku diam, semuanya mungkin kembali normal. Perniagaan tidak akan runtuh. Keluarga tidak akan terkesan. Tetapi kemudian beliau teringat imej budak lelaki di Dataran Merdeka yang menghulurkan bendera kecil kepadanya, suara jernih yang berkata, "Pak cik, jom kibar bendera sama-sama." Kenangan ini seperti cahaya kecil yang mengingatkannya bahawa beliau tidak boleh berpatah balik. Beberapa hari kemudian, beliau menerima jemputan untuk berucap di sebuah persidangan teknologi peringkat Asia di Singapura. Topik yang diberikan kepadanya ialah masa depan kecerdasan buatan dan ekonomi digital. Penganjur menjangkakan beliau akan bercakap tentang cip terbaharu atau pelaburan mega. Tetapi apabila beliau melangkah ke atas pentas, bukannya memulakan dengan slaid yang canggih, beliau hanya berkata dengan ringkas, "AI dan teknologi mungkin boleh mencipta mesin yang paling pintar, tetapi apa yang menjadikan sebuah negara paling kuat adalah hati rakyatnya." Saya telah melihatnya di Kuala Lumpur. Dewan persidangan senyap seketika sebelum tepukan gemuruh bergema tanpa henti. Ada yang berdiri, ada yang melaungkan kata-kata semangat. Ini bermakna beliau telah melintasi garisan yang tidak boleh diundur lagi. Berita dari Singapura sampai ke China dengan pantas. Kali ini tindak balasnya lebih hebat. Akaun banknya disiasat dengan teliti, sebahagian asetnya dibekukan. Syarikat-syarikat di bawah naungannya diarahkan untuk disiasat. Ugutan menjadi semakin serius. Timbul kabar angin bahawa kerakyatannya mungkin akan dilucutkan dan beliau akan dihalang daripada kembali ke negara asal. Tetapi, bukannya merasa takut. Beliau sebaliknya merasa bebas buat kali pertama dalam hidupnya. Beliau bukan lagi hamba kepada kekayaan, bukan lagi tawanan kepada kemasyhuran. Beliau hanyalah seorang insan yang memilih untuk menyuarakan kebenaran walaupun terpaksa mempertaruhkan segala yang pernah dimilikinya. Lewat malam itu Zenfeng menulis catatan ringkas di dalam buku lamanya. Wang mungkin hilang, syarikat mungkin musnah, tetapi satu perkara yang tiada siapa boleh rampas, ialah keberanian untuk bersuara benar. Beliau menutup buku itu tersenyum nipis dan memandang ke langit luas di atas Kuala Lumpur. Selepas ucapan di Singapura berakhir, Li Zhen Feng menjadi nama yang disebut di seluruh dunia. Di dada akhbar antarabangsa, gambarnya bersama petikan teknologi mencipta mesin tetapi hati rakyat membina negara dijadikan tajuk utama. Manakala di China, beliau menjadi musuh negara, dilabel sebagai pengkhianat perniagaannya di tanah air disiasat dengan ketat, akaun bank dibekukan dan ramai rakan kongsi memutuskan kerjasama. Ribuan pekerjanya kini berada dalam ketidakpastian. Beliau sedar setiap keputusannya bukan sahaja memberi kesan kepada dirinya, tetapi juga kepada keluarga dan pekerja yang tidak terkira ramainya. Pada suatu malam di bilik hotelnya di Kuala Lumpur, beliau menerima panggilan daripada seorang rakan karib di Beijing. "Zen Feng, kau masih ada jalan untuk berpatah balik. Buat saja sidang media, minta maaf. Akui kau salah faham. Semuanya akan kembali seperti biasa. Kau tak akan rugi apa-apa lagi." Suara rakannya penuh kerisauan, tetapi hati Li Zen Feng terasa berat. Beliau memandang ke arah pemandangan bandaraya yang gemerlapan, cahaya lampu memantul di permukaan bangunan. Fikirannya kembali ke dataran merdeka, kepada imej budak lelaki yang menghulurkan bendera kecil dan laungan merdeka oleh puluhan ribu rakyat. Suara-suara itu masih bergema di hatinya. Kalau aku diam, semuanya pasti lebih mudah. Tapi adakah aku masih boleh memandang wajahku di cermin? Bisiknya pada diri sendiri. Persoalan itu lebih jelas daripada sebarang ugutan yang diterimanya. Keesokan harinya beliau dijemput untuk berucap sekali lagi di sebuah forum perniagaan antarabangsa, kali ini di Kuala Lumpur. Di dalam dewan besar sebuah hotel mewah ramai ahli perniagaan tempatan dan antarabangsa hadir. Ada yang datang kerana ingin tahu, ada yang datang untuk menguji sejauh mana lagi beliau berani bersuara. Apabila tiba masanya untuk naik ke pentas, Li Zhenfeng berdiri tegap di tengah pentas dengan sud gelapnya. Beliau menarik nafas dalam-dalam dan berkata dengan suara yang mantap, ramai yang bertanya mengapa saya bercakap benar walaupun tahu akibatnya. Hari ini, saya akan jawab. Kerana berdiam diri adalah tanda persetujuan dan saya tidak boleh bersetuju dengan sesuatu yang mengabaikan suara hati rakyat. Dewan menjadi gamat. Ada yang mengangguk, ada yang terdiam kaku tetapi beliau tidak berhenti. Saya pernah fikir apa yang membuatkan negara hebat ialah teknologi, pelaburan atau tentera. Tetapi apabila saya berdiri di Dataran Merdeka, saya melihat kebenaran bahawa kuasa sebenar datang dari rakyat yang bersedia untuk bersatu. Kuasa itu tidak boleh dicipta oleh mana-mana teknologi. Tepukan bergema sekali lagi. Kali ini lebih lama dan lebih kuat. Ramai yang berdiri pandangan mata mereka memancarkan keyakinan. Li Zhenfeng merasa beliau bukan bercakap seorang diri, tetapi mewakili suara jutaan insan yang pernah disenyapkan. Tetapi beliau juga sedar pendirian seperti ini bermakna memilih jalan yang penuh halangan. Sejurus selepas majlis itu, beliau menerima berita buruk. Ibu pejabat syarikatnya di China diarah tutup sementara. Akaun peribadinya dibekukan sepenuhnya. Kabar angin bahawa kerajaan sedang menyediakan pertuduhan berat terhadapnya tersebar luas. Segala yang dibinanya selama berpuluh-puluh tahun seolah-olah runtuh di depan mata. Malam itu, beliau menulis satu catatan panjang di bilik hotelnya. Aku mungkin kehilangan empayar yang aku bina dengan tanganku sendiri, tetapi apa yang aku dapat sebagai balasan ialah kebebasan dalam jiwa. Kebebasan untuk bercakap benar dan kebebasan untuk memilih berdiri bersama rakyat, bukan bersama ketakutan. Beliau menutup buku catatannya, mengangkat cawan teh dan memandang ke langit Kuala Lumpur. Bunyi kota masih riuh, tetapi hatinya tenang. Sesuatu yang tidak pernah dirasainya sebelum ini. Keesokan paginya, beliau memberikan satu lagi temu bual kepada wartawan antarabangsa tanpa teraga agak. Saya tahu kata-kata saya membuatkan saya rugi besar, tetapi saya telah memilih untuk berpegang teguh. Kerana apa yang tidak boleh dibeli dengan wang ialah kesetiaan rakyat dan apa yang tidak boleh dicipta oleh teknologi ialah hati nurani mereka. Kata-kata itu tersebar ke seluruh dunia menjadi seperti satu pengisytiharan yang menyuntik keberanian kepada ramai orang biasa. Di Malaysia, ramai yang berkongsi klip ucapannya dengan caption inilah suara dari hati yang sebenar. Walaupun tahu jalan di hadapannya penuh ranjau, Li Zhen Feng telah memilih untuk tidak berpatah balik lagi. Beliau mungkin kehilangan harta, kehilangan nama, tetapi apa yang diperolehnya ialah makna baru dalam kehidupan, berdiri bersama kebenaran dan hati rakyat. Sebelum berangkat meninggalkan Malaysia pada petang hari terakhirnya, Li Zhenfeng kembali semula ke dataran merdeka. Tempat yang telah mengubah hatinya buat selama-lamanya. Kali ini, suasananya tenang. Tiada lagi paluan gendang, tiada lagi lautan manusia seperti pada hari kebangsaan. Hanya langit biru, bangunan-bangunan warisan dan angin yang meniup lembut jalur gemilang di tiang bendera. Beliau berjalan perlahan di atas padang rumput dan laluan batu bata, seolah-olah ingin merakam setiap imej, setiap bunyi dan setiap perasaan buat kali terakhir. Di tangannya masih ada bendera kecil yang diberikan oleh seorang budak lelaki pada hari sambutan itu. Beliau mengangkat bendera itu tinggi dan berbisik perlahan, "Terima kasih kerana menunjukkan kepadaku kuasa yang sebenar." Ayat yang ringkas tetapi penuh makna. Bukan hanya ucapan terima kasih kepada budak itu, tetapi terima kasih kepada bumi Malaysia, kepada rakyatnya yang telah menyedarkannya bahawa kehebatan sesebuah negara tidak terletak pada senjata atau teknologi, tetapi pada hati rakyatnya. Perniagaan dan harta mungkin musnah, tetapi apa yang ditemuinya adalah kazanah yang jauh lebih besar, kebenaran dan kuasa rakyat. Sejak hari itu, orang tidak lagi memanggilnya Raja Silikon. Mereka mengingatinya dengan gelaran baru yang lebih sederhana dan indah, pencerita hati rakyat. Dan pesanan terakhir yang ditinggalkannya menjadi kata-kata yang bergema di seluruh dunia. Senjata boleh berkarat, wang boleh hilang, tetapi hati rakyat tidak akan pernah mati.